back to my channel. So hari ni Tira nak share dengan korang makeup look untuk tutorial kali ni yang Tira guna daripada makeup haul yang video yang Tira buat. So sebelum tu korang jangan lupa subscribe, okay? Okay, untuk makeup hari ni Tira akan cuba guna alha alfa punya foundation. So korang boleh tengok dekat muka Tira ni ada merah-merah. So this is because Tira semalam pakai, sebab semalam Tira pakai alha alfa cosmetic. Tira tak tahu, mungkin dia tak sesuai dengan muka Tira sebab dia clog my pores, and then Tira terpaksa guna exfoliator, yelah exfoliator to remove dia punya excess lah. So let's do this, right? Untuk korang Tira boleh cuba lagi, don't worry. Tira punya muka senang sangat untuk elok balik sebab Tira ada high scar, so I don't worry about my skin sangat. So well, firstly apa yang korang kena pakai dekat muka, pastikan korang pakai skincare lah yang boleh tahan muka korang daripada terkena something yang tak right dekat muka korang tu. So memang penting untuk pakai skincare. So before Tira mulakan Tira punya video, Tira akan pakai this skincare. Right, okay, Tira dah pakai skincare, Tira punya skincare semua. So firstly Tira nak tunjuk dekat korang alha alfa punya foundation dengan catrice punya foundation. Okay, beza antara alha alfa dengan catrice ni, alha alfa dia punya covering tu kena banyak kali sebab macam mana cakap, tak tahu kenapa banyak kali, mungkin sebab dia pakai sikit kat semalam, so pakai dia banyak sikit lah untuk full coverage. But untuk catrice ni pula memang dia cover korang punya muka, kau-kau punya. But untuk solat, korang kena pastikan korang kena cuci betul-betul lah untuk bak hilang dan pastikan air wuduk tu masuk dalam muka korang. Okay, tapi kalau untuk alha alfa ni pula dia macam lightweight sebab eh, korang ambil air semayang, korang basuh je muka dia terus hilang. Tapi kalau catrice ni, korang basuh je muka dia, dia kena betul-betul-betul basuh baru dia hilang. So which is, kalau ada orang kata makeup yang mesra wuduk, no, memang tak ada produk yang mesra wuduk. Korang boleh tengok dekat korang punya telekong, korang punya telekong kalau korang amin kan macam tu. Lepas tu dekat telekong tu mesti ada makeup yang melekat. So itu bermakna korang punya produk tu tak mesra wuduk pun, tau. So jadi korang memang, so jadi okay, semestinya korang memang perlu membasuh muka korang tu sebanyak-banyak yang mungkin sebelum berwuduk. Okay, Tira tak tipu. Memang akan ada excess makeup dekat muka tu, memang kena betul-betul cuci. Okay, Tira tunjuk Tira punya telekong. Sebab Tira kadang-kadang Tira tak basuh dengan bersih. So ni dia, tak nampak eh? Tak nampak sangat? Dia ada sikit-sikit lah. Jadi korang boleh nampak dia ada je dekat situ. Memang akan nampak lah dekat telekong kalau korang tak basuh dengan betul. Okay, memang kena basuh betul-betul. Jangan ingat semua produk mesra wuduk, no, tak. Memang tak ada pun. Ada ke? Tak ada. Memang tak ada produk yang mesra wuduk. Oh, bulat ni muka. So okay, for next kita nak ambil terlampau banyak. So Tira ada dua untuk makeup container ni. Untuk foundation Tira dah letak. So yang this one adalah catrice, Tira dah tulis. Yang this one pula alha alfa, Tira tak payah tulis sebab Tira memang dah tahu. So kita tengok, kita buat swatches sikit. Okay, this one is alha alfa. Tira ambil kod Fairy. Okay, Tira letak kat sini eh. This one kali dia, this one adalah kod Fairy yang memang sesuai dengan kulit Tira. Tapi actually Tira auri. Pakcik, auri betul. Okay, this one pula adalah catrice. Tira letak kat sini. As you guys can see, dia memang full coverage. This okay, this one adalah hal. Okay, Tira suka catrice sebab dia cepat kering. And untuk mereka yang nak cepat tu mungkin yes, boleh guna. Tapi untuk alha alfa dia more kepada moisturize. Dia masih ada moisturizer sikit macam, mungkin sebab ada madu dalam dia. So memang okay untuk muka yang nak nampak glowing. So kalau catrice ni dia sejenis matte, so bila korang letak dia tak ada macam shining tu, dia tak ada. So kalau catrice bila korang buat macam ni kan, dia akan jadi darky lah sikit. Okay, this one so okay, that's all. So Tira takkan letak dua muka untuk alha alfa dan catrice. Alha alfa catrice no, Tira tak buat sebab Tira nak keluar. Lagi Tira nak pakai dua colour, nanti orang pilih. Tira nak cuci sebab benda kita buat beli mahal kan. Kita beli barang mahal, lepas tu kita nak buat review. Kita beli barang sendiri, tapi kalau barang orang bagi apa, kita barang sendiri, kita beli sendiri. So harap korang dengar, sebab Tira tak. Okay, kita nak buat guna alha alfa punya. Okay, first is safe. So firstly korang letak moisturizekan muka tu. Lepas tu ambil alha alfa punya foundation.
macam guna net 170 yang telah beli dekat hobby pula kosmetik. So kita blendkan je dekat muka. First kita blend dekat muka dulu, pastikan blend tu dengan hidup lah. Kita tunggu dia kering. Tunggu dia kering, lepas tu nanti kita akan pakai
Uish. Video is only my face. Tak apa, cuma kecil. But that's all for today. Thank you for watching video.